the starting صراط الذين Okay, untuk pengetahuan for your information, this is recorded. Okay, the video, I mean the class is recorded, so you can always go back to the YouTube afterwards. Okay, normally I will upload to the YouTube right after the class because my space, my Teams and my team space is not actually giving me any more space lah for video. So basically, after the class, I will upload and then I will delete the video. Okay, all right. Uh, so we are continuing for the last week. Last week we have covered quite a bit, okay, on the portfolio management. So we have covered until performance measurement. So once you have your portfolio, you need to measure, okay, you need to measure your portfolio, okay, you need to measure your investment, whether it's performing or not, okay, or whether it's underperformed. So the performance measurement allow measurement of the success uh, of the portfolio management. So the key part of monitoring strategy and evaluating the risk. Okay, so you need to look back whether your strategy pays off and also whether the risk, okay, associated with your strategy, okay, with your investment, okay, is actually tolerable. Okay, and then important for those who employ a manager and those who invest personal fund. So basically, those who employ a manager means that you give your money to fund manager lah. You give your money to ASB. Okay, the fund manager will actually manage your fund. And those who personally invest your personal funds. Okay, right. And then also we need to determine the reason, okay, for the success or failure of the portfolio. Okay, you need to understand why is it your portfolio is not performing well as compared to other portfolio in the market, or maybe as compared to the market overall. So you need to understand why. Maybe there is a reason. So if there is a reason that you need to actually change or do some rebalancing, then you can actually do your portfolio adjustment or rebalancing. All right. So for the asset allocation decision, we will have to look at the individual investor life cycle. So I've mentioned before in our previous classes, so the investor life cycle plays an important role whenever you want to invest. Okay. All right. So for example, if you look at when you are at a young stage, okay, you will invest more in the equity as compared to the fixed income. When you are in the matured stage, or the what call it, the investors will try to do more balance, okay, between equity and also the fixed income, okay, and tolerate lower risk, okay, as compared to the early career or youngsters, okay. But if you look into the what call it, the retirement phase, basically this type of people will tend to find investment with low rate of return, not because of they are afraid of getting high rate of return, but because they want to avoid excessive risk. Okay, all right. And also we look at the portfolio management process, the need for policy statement and constructing the policy statement, and the importance of asset allocation. So this is all under the topic of asset allocation. All right. And what is asset allocation? Okay, as I mentioned before, now I didn't mention to you yet because we haven't actually been discussing about budget 2025, right? So during our budget 2025, there are a lot of we call it issues that has been we call it discussed by the rakyat, correct? Okay, some are discussing about the T15. Who are the T15, right?
And then some are discussing about the dividend that will be taxed for investors who invested, and then they will receive 100,000 dividend. That dividend will be taxed. Okay, and also there are a lot of other issues such as the rationalization of Road 95 subsidies, and also probably they will also be looking at the rationalization of subsidies for higher learning institution, and also the what I call it, boarding schools such as Amarisem, TKC, and all these boarding schools. So there will be actually be quite an issue topic, okay, what call it, a hot topic, okay, in town. So when we talk about budget, for example, so what the government is trying to do is actually when you want to save, okay, when the government want to save some area, for example, for we call it RON 95 subsidy. So what they are trying to do is that they will actually, I mean, if you look at the total budget, it is 421 billion. Okay, 421 billion, which is which is the biggest, the biggest, okay, throughout the years. Okay, the biggest, 421 billion, which is almost 500 billion. And we are also facing what I call it deficit, which means saying that we are spending more than what we earn. Okay, the government is spending more than what they earn. So they are having deficit. Now, what they are trying to do right now, okay, is actually, okay, they are trying to go for expansionary, what I call it, strategy. Okay, expansionary strategy. So they have to what I call it, to reduce some expenses. So they try to reduce subsidies. Okay, they try to reduce subsidies for the golongan mahakaya. Okay, the golongan, the T15. So I've commented about that. Okay, in Negeri FM just now. The T15. Who are the T15? Now, if we look at the T15, they are not golongan mahakaya. Okay, if we look at the data given, the T15 is household income. So which means that husband and wife working together and their income is about 13,000 over. Okay, so which means that one person, the husband is getting 6,000 over and the wife also getting 6,000 over, then these are the people that are called mahakaya. So I don't believe, okay, in that. Okay, I believe that if you want to tax the mahakaya, if mahakaya can maybe 30,000 and above or 60,000 and above, should be a fair figure. Okay, but the 13,000 is not the mahakaya. Okay, okay, maybe they are just enough to survive. Okay, they're just enough to survive. But we understand that majority of our what I call it, the Malaysian workers, okay, 2 million of Malaysian workers have salary of 2,000 and below. Okay, 2 million, okay, of Malaysian workers have 2,000 and below in terms of salary. Okay, in terms of salary. So this is, I mean, quite a big number, okay, because the one which is reported, okay, in the DOSM, the Department of Statistics Malaysia, is only about 6 million, okay, 6 million formal worker, okay, which means that they declare, okay, and what about the rest? Okay, that one is missing in action, okay, missing in action. So that is the problem. So we have 6 million people, what call it, being registered as a formal worker, and 2 million are below 2,000. So that's why the numbers is quite very low for the T15. Okay, the number is very low. So that is the thing which is, I think, if you don't call it mahakaya, then I think should be okay. So you just say that, okay, anybody who are T15, okay, that you are you cannot
earn the privilege of subsidies of education and also RON 95. All right. Now, what I'm trying to say is that the government is trying to reduce, okay, the subsidies expenses. So, but these subsidies expenses, for example, for RON 95, uh, they will try to save 8 billion, okay, from RON 95. 8 billion, 8,000 juta tau. 8 billion. Sebab subsidi tak bagi kepada T15, 8 billion is saved. Now, what is actually they are trying to do? They will shift that some of the money towards the B40. Okay, so the 8 billion shift, okay, 3 billion to B40. So the B40 will receive in terms of STR, okay, STR, sumbang tunai rahmah, SARA, sumbangan asas rahmah, and bantuan awal persekolahan. Okay, bantuan awal persekolahan is not only B40, everybody gets. It's either, it doesn't matter whether you are T20 or you M40 or B40, your children will receive the bantuan awal persekolahan. Okay, 150. Tak ada tambah, tak ada kurang. Alright? There's no increase or decrease for BAP. So what happens now? So they try to save 8 billion from RON 95. So 3 billion will be increased to the sumbangan ni. Okay? Untuk STR, SARA dan ni. So last year, sumbangan ni 10 billion. 10 billion. 10 billion lah. Kali dengan 100 juta lah. Okay? Kali dengan tu. So 10 billion ditambah menjadi 13 billion. Okay? 13 billion. Sebab itulah sekarang ni STR, you all orang bujang kan? Dulu dapat tak STR? Berapa dapat? Dapat ke? Kita tak dapat. Saya tak dapat, Doktor. Berapa dapat? Ha? You memang tak dapat, you bukan bujang. You mengaku bujang. Mana pula 300? STR, 600. sumbangan tunai rahmah 500 dulu. Oh, 500. 500. Betul tak? You dapat? Dapat tak? Wan Husna, Alia, Syarafana, Alia. Dapat tak? 500. Dapat. 3 kali dapat, masuk. confirm. 3 kali masuk. 3 kali masuk ya. So tahun depan jadi 600 tambah 100. 600. Ya. Tapi ada orang juga argue, kenapa nak bagi orang bujang ni STR, kan? Kenapa nak bagi orang bujang STR? STR dia orang pun dah kerja, dah ada apa semua. So, I don't know. Okay. Semua bukan senang puas hati semua orang. Okay. So kenapa kena bagi orang bujang, dia kata, kan? So semua okay, STR tu ditambah. Okay, ditambah 100, ada yang berkeluarga tambah berapa dan sebagainya lah. So basically from 10 billion become 13 billion. So you nampak tak? Apa yang kerajaan buat is trying to save kat sini, tambah sini. So dia buat asset allocation juga tu. Nampak? Dia pun buat asset, okay, kurangkan kat sini, tambahkan kat sini. Tambah sana. Okay. So dia buat peruntukan juga. Okay, ini tarik sini sikit, letak kat sini sikit. So that is also contoh yang kita buat dalam negara. Okay, tapi kalau untuk you punya investment pun sama. Macam mana? Process of deciding how to distribute and investor wealth among different countries ke, asset classes ke, for investment purposes. Okay, especially say you are going to go for the investment unit kan. So you need to think about it. So dia classes, contoh kelas. Kelas ni macam mana? Kelas ni bukan kelas kita ni. Okay, kelas ni ialah kelas investment kelas ni macam kita invest dekat property tu investment class. Saham tu investment class. Unit trust investment class. Gold investment class. So you nak letak kat mana? Duit ada 1 juta contoh, you nak simpan di mana? You nak allocate di mana? Okay, lepas tu
kadang-kadang tu you nak tengok, you nak beli dekat Malaysia saja ke ataupun you nak invest luar negara. Kan? So asset class is a group of securities that have similar characteristic, attributes, and risk and return relationship. So sebab apa? Unit trust, dia geng-geng unit trust sama. Dia punya risk sama. Bukan sama lah, bukan exactly the same. Tapi lebih kurang. Kan? ASB, ASN, okay, public mutual. Kan? Semua lebih kurang dia punya risiko. Okay, kalau dalam saham pula, saham geng-geng saham, Tenaga Nasional ke, Maybank ke, apa ke, kalau saham you beli, dia lebih kurang je. Risiko dia naik pun ada, turun pun ada, meletup pun apa kan. Okay, sama juga dengan kalau you beli sukuk fixed income kan. Sukuk, return dia semua lebih kurang sama. 1%, 2%, 3%. Okay, lepas tu dia sama ada dia sama je, lebih kurang. Okay, bond tu kan. Okay, kalau you invest in money market lagi pula. Kan? So basically very simple. So dia macam satu geng-geng yang dikategoriskan. Okay. Kalau beli rumah lain cerita. Invest dalam property. Okay. Dia lebih kurang je. Sama je. Semuanya simen. Batu bata apa semua kan. Sama tak? Kan? Ada tak rumah dalam ais? Ada juga dekat Kutub Utara. Kan? Macam ni lagu Kutub Utara tu? Jangankan. Macam mana? Macam mana? Takkan tak ingat lagu Kutub Utara? Suara tak sedap lah, doktor. Apa tak sedap? Gunung Fujiyama, doktor. Gunung Fujiyama tu. Kan? Macam mana? Jangankan. Tak Apa apa, doktor. Saya pada lupa lirik dia. Tapi menarik jugalah nurse-nurse tu buat kan. So okay. Alright. So the next asset allocation faham Asset allocation faham. Saya dah bagi contoh real contoh masa kita punya budget pun kita dah tunjuk. So investor depending on type of investor, okay, dia akan berbeza-beza. Rambut sama hitam, uban lain-lain, itu contoh kan. Kan rambut sama hitam, ada yang putih, ada yang beruban, okay, ada yang color, kan. Okay, tapi hati lain-lain. Nampak tak? Tak nampak? Okay, sebab you all pakai tudung. Okay, tudung kadang-kadang sama tudung warna hitam. Tapi hati lain-lain. Faham tak? Faham tak tu? Okay. Ada contoh. Kan? So, berbeza. Dia akan berbeza. Contoh kalau you invest sendiri, you akan jadi very, very different dengan institutional investor. Okay? Jurung-jurung tu berbeza dengan ikan bilis. Jurung, institutional investor kan? Ikan bilis, individual kan? So individual dia tak boleh nak tanggung risiko banyak sangat. Kan? Dia tak boleh, you ambil analogi macam ni tau. Ikan bilis, sampan dia kecil nak pergi memancing. Okay, nak pergi mancing sampan kecil. Okay, baru pergi kat dekat sikit berapa kilometer pun dalam lambung ombak apa semua, you dah kelang kabut. Nak balik dah. Betul tak? Kan? Tapi kalau institutional investor, dia pergi dengan kapal besar. Kapal besar, kan, semua ada, boleh tidur dalam kapal, boleh apa semua. So, dia boleh je pergi laut dalam. Sebab tu dia boleh pergi ke laut dalam. Kan? Institutional investor dia lain. Sebab tu institutional investor, dia pergi dekat laut tu, dia boleh steady je dia. Kalau ikan bilis pergi kat tengah-tengah laut, kan? Baru kena ombak sikit dah tergabung, terombak terompang macam ni kan. Lepas tu mabuk. Kan? Mabuk laut. Muntah-muntah. Contoh. Tu contoh. Berbezanya. Sebab tu objektif dan constraint-nya berbeza. Okay? Kalau mudahnya, ikan bilis modal 10,000, 20,000, 100,000. Faham tak? Institutional investor cerita bilion. You ada bilion dengan you ada 10,000, kan? Ada beza tak?
Ha. Anak saya berlalu tapi tak nampak sebab saya dah pakai tu. Dah pakai apa? Skrin. So, kalau you ada bilion-bilion invest, tak kisah. You tak takut. You tak gentar, tak mudah goyah lah. Tak mudah goyang. Kalau you setakat ada 10,000, 100,000, you goyang cepat. Okay? Sebab tu dia berbeza antara keduanya. Okay. Faham Okay. So, individual, kita tengok individual investor life cycle. Preliminary dia apa? Dia kena ada security dulu. Insurans nyawa ni ada ke tak? Insurans medical ni ada ke tak? Kan? Sekarang ni dah macam-macam subsidi dah kena tarik contoh. Kan? So, kita ada ke tak nanti? Nak pergi kedai pula. Hospital kerajaan contohnya. Hospital kerajaan dulu bayar RM1. Dulu bayar RM1 dapat dah semua. Kan? Sekarang mungkin tak ada lagi. So you kena ada beli medical card. Okay, bukan saya nak suruh you, bukan saya agent, saya bukan agent insurans. Saya tak terkena mengena. I'm not an insurance agent or takaful agent. But this is the thing that you have to think as an individual. Okay, so also non-life insurance. Example, health insurance. Health insurance tu, medical card, disability insurance, automobil, kereta. Nak kereta kena insurans. Kan? Sekarang ni kereta mak ayah belikan. Betul? Betul, nampak. Siapa belikan insurans? Mak ayah juga, ada insurans. Tak tahu pun kan? Betul tak? Kan? Bukan nak cakap you, tapi orang lain. Okay? Orang lain. Okay? Mak ayah belikan insurans kereta. Okay? Ni rumah, insurans rumah. Kalau beli rumah, ada insurans rumah. Insurans terbakar dan sebagainya. Okay? Kalau you beli rumah, contohnya guna pembayar bank, ada juga insurans. Okay? Takafulnya. Okay? So, kena bayar semua tu. So, ini individual investor. Dia kena selesaikan dulu. Cash reserve. Cash reserve kena selesai. Cash reserve selalu orang cakap berapa bulan? Berapa bulan gaji? 6. 6 bulan, 3 ke 6 bulan. Kan? 3 ke 6 bulan. Tapi ada juga, there are also, cakap orang putih pula. Nampak macam orang putih punya ni kan? Okay, macam Dr. Adley. Kan? Where are you from, Dr. Adley? I'm from the UK. I'm from the UK. No, I'm from the USA. Alright, now, macam ni. Cash reserve, some of the some people or some guru, for example, Robert Kiyosaki. Do you know Robert Kiyosaki? Tahu? Tak baca buku ni. Kena banyak baca. Kan? Nak jadi kaya ke tak? Kan? Kena banyak membaca. Robert Kiyosaki is a financial guru juga. Okay? Tapi dia lebih kepada property lah. Okay, property. Robert Kiyosaki ni buku yang paling asas dia Rich Dad, Poor Dad. Okay, Rich Dad, Poor Dad. Okay, bapak kaya, bapak miskin. So cari buku tu. Okay, cari buku tu baca. Ataupun baca buku saya pun boleh juga. Okay, tapi buku saya dah habis stok. Tak ada stok. Okay. So, Robert Kiyosaki says that you need to use leverage. You kena bayar banyak hutang lah. Dia memang property investor. So, beli property hutang. Banyak property. Tapi semuanya hutang. Okay, semua hutang. So, hutang tu pula bayar installment. Rental bayar installment. Faham tak? Rental bayar installment. So, contoh sewa 1,000. Okay, installment bank 800.
Okay, sewa 1,000. Installment bank 800. Ada untung tak? Dua Ada. ratus untuk. Ada. 200 lah untung. Untung kasar 200. Tak masuk lagi bayar cukai pintu, cukai tanah Cukai pintu, cukai tanah ada lagi tau. Okay. Cukai Bulan pintu, selenggara cukai lagi. tanah. Kan. Macam-macam. Okay, adalah sikit-sikit. Tapi secara kasar ada untung 200. So dia cakap buat property banyak, beli property banyak, gunakan bank, gunakan duit bank, lepas tu hutang. Okay. Tapi lagi satu guru, okay, dia namanya Ramsey. Okay, you carilah Dave Ramsey. Okay, Dave Ramsey. Dia kata pula jangan ada hutang. Jangan ada hutang. Zero hutang. Okay. Jadi siapa betul? Jadi siapa betul, siapa tak betul tu dua-dua betul. Okay, terpulang kat you, tapi you kena tahu strategi dia orang berbeza. Different strategi. Okay. Kenapa saya cerita pasal ni? Sebab Dave Ramsey kata emergency you perlu ada 1,000 je. 1,000 je cukup. Tapi you bayar hutang semua tu. Faham tak? Okay, you bayar hutang-hutang you semua. Lepas you bayar habis hutang, baru you simpan balik 6 bulan emergency. Faham tak? Okay, bukan dia orang tak setuju pasal emergency ni. Okay, emergency semua orang financial guru semua setuju. Okay, kena ada emergency fund. Sebab apa? Bila ada emergency, you ada cash. Kalau you contohnya tak simpan cash langsung, semuanya rumah. Emergency macam ni, you nak jual rumah, susah lah kan? Okay, susah lah kan? So, you kena ada emergency fund lah. You kena buang kerja ke apa ke kan? So, at least 6 bulan you boleh tahan. Ada setengah tu sampai setahun dia nak tahan, dia nak tahan. Okay? Sebab berlaku kenapa tau? Masa saya interview seorang pilot. I interviewed a pilot during COVID. So, I interviewed a pilot. He said that he has already saved 6 months. 6 months punya emergency. Sekali COVID berapa lama? 2 tahun. Kan? COVID 2 tahun. You bayangkan dia ada 6 bulan je. Kan? Sebab apa masa tu dia tak boleh nak fly. Tak boleh fly, gaji tak ada. Gaji masa tu pilot tak ada gaji. Mula-mula dia potong sikit, lepas tu terus tak ada gaji. Macam dicutikan tanpa gaji. So, dia cakap, oh, kalau ikutkanlah tak cukup 6 bulan. Setahun pun tak cukup dia cakap. 2 tahun. Sebab, tapi COVID is a different animal. Okay? Because kita bukan selalu ada COVID macam tu. Sekali tu kan. Okay, so 2 tahun tak boleh nak keluar. So, flight pun tak boleh dan sebagainya. So, dia tak boleh kerja. Hampir dekat 2 tahun. Okay, tak ada income. So, dia buat apa? Sebab dia suka bawa flight. So, dia pun bawa lah ni yang hantar-hantar barang. Bukan Grab. Ada Grab ke satu lagi? Grab Kalau. ke? JNT. JNT ke? Bukan. Ada lagi. Lalamu. Lalamu. Dia buat Lalamu. Sebab dia rasa dia boleh bawa ni je. Dia seronok bawa je kan. So dia bawa Lalamu. Okay, pilot tau. Pilot gaji dia besar. Okay, very big. Bigger than ni lah, most Malaysian lah. So kalau pilot tu selalunya ada confirm T15 lah. Dia confirm T15. Dia seorang pun dah T15. Okay. So, cash reserve tu, strategi Dave Ramsey, dia kata you pay first your debts, tak apa, ada emergency 1,000 je. So dia cakap kan, dia kata ada 6 bulan emergency kan, tapi kita ada hutang. Sebenarnya cakap tak payah, tinggalkan 1,000, yang emergency tu pun bayar je hutang semua. Supaya you cepat tak ada hutang. Lepas tu bila habis je hutang, you kumpul balik your 6 month emergency. Then you invest. Okay, so untuk individual investor, you kena ada ni dulu, baru boleh invest. Faham tak? You kena ada insurance, you kena ada apa, you kena ada cash emergency. Lepas tu baru boleh nak melabur. Yang besar-besar lah contohnya. Tapi kalau setakat melabur kecil-kecil tu, boleh lah. Tapi maksudnya melabur besar-besar tu, ada benda ni dulu,
barulah melabur. Faham Dia berbeza dengan institutional. Institutional dia tak perlu pun ada cash, ada ni insurans apa ke ni, tak ada perlu. Dia tak perlu ada insurans nyawa kan. Dia tak ada. Dia terus je boleh invest. Tapi kalau individual, diselesaikan dulu. Okay, perancangan kewangan individu ni kena selesaikan dulu. Faham tak? Okey, ada soalan? Minum. Ada soalan tak? Saya kena minum banyak ni. Dah banyak bercakap ni. Daripada Betul, nak pagi tanya. sampai ke radio tadi. Sampai balik ni bercakap lagi. Dia orang lelaki ni kan. Dia sebenarnya dia ada kota tau. So sekarang ni saya macam dah terlebih kota ni. Dah terlebih kota untuk hari ni. Okay. Dia dah terlebih kota. Kota dia selalunya contohnya berapa ribu perkataan. Tapi pada satu hari tu kadang-kadang dia dah terlebih. So kalau selalunya lah kan, saya kalau dah habis kota tu, kalau anak saya tanya pun saya anggut. Anggut je. Anggut geling. Mula ada marah. Kan? Tengok, tampaknya cakap pun tak boleh. Tapi orang perempuan kota dia banyak. Orang perempuan kotanya banyak. Kan? Okey, yang ini faham Okey, faham. Okey. Phase of the investor life cycle. Ini fasa dia pula. Sebab kita umur kita berbeza. Daripada fasa akumulasi, consolidation dan spending. Itu saya cerita daripada muda dan mature, lepas tu pencen. 3 fasa. Ini penting untuk you fahamkan. Okey. Pada masa fasa akumulasi ni, fasa accumulation phase, the range is actually from early to middle years of working career. Okay, maksudnya macam Syed Hanif ni, dia dalam, saya rasa lah, dalam fasa akumulasi dah. Ke sudah konsolidasi? Konsolidasi tu umur dah 40. Saya 40. accumulation lagi. Masih lagi akumulasi. Masih baru lagi. Ya. Masih muda lagi kan? Okay. Konsolidasi ni Hmm. maksudnya umur dah hampir 40, dah macam dah stable. Okay. So itu past midpoint of career, earning greater than expenses. Ada lebihan. Dia punya pendapatan tinggi lah. Okay, gaji dia besar. Okay, gaji dia besar. Okay. Yang fasa ketiga ni spending and gifting phase. Spending, belanja dan bagi hadiah. Perasan tak kalau you punya parents ke, atuk-atuk ke, lepas pencen, macam mana dia belanja? Dia boleh belanja kan? Sebab dia ada duit. Dia boleh bagi je you pergi duit. Ambillah ni duit ni. Kan? Ambillah duit ni pergi buat belanja sekolah kan? RM50 dia bagi. Bapak you bagi cuma RM5, dia bagi RM50. Kan? Contoh. Okay, atuk-atuk ke apa kan? So, sebab dia semua kebanyakan orang pencen. Sepatutnya lah. Okay, I'm not saying it is supposed to be like that. Okay, after pencen you dah free from debts lah. Tak ada hutang rumah, tak ada ni, sebab you dah struggle masa muda. Time tu you nak kena relax. Dah macam boleh enjoy walaupun dah tua. Okay, walaupun dah tua. Tapi yalah, sepatutnya you payahlah nak kena kerja lagi. Okay, you dah relax lah. Rumah habis bayar, kereta semua dah okey. Boleh nak pergi mana-mana you suka, nak pergi travel ke apa ke you boleh suka. Okay, dengan syarat sihat masa tu. Okay, tapi kalau masa time tu tak sihat, susah. Okay, right. So, yang ni phase yang best lah maksudnya. Okay, masa pencen ialah fasa yang best. You tak perlu kerja lah.
duit ada, okay, you boleh spend, you boleh main dengan cucu, okay, you boleh pergi travel, you nak pergi buat umrah setiap tahun ke, you boleh buat. Okay, itu masanya. So, you kerja keras masa muda. Okay, masa muda ni pulun. Okay, pulun. Kalau orang cakap, you tiba-tiba kata, saya dah pulun tapi tengok relax je kan, itu tak pulun lah tu. Okay, you kena pulun. Pulun kau-kau. Ada tu panggil orang bahasa Selangor kan. You have to work very, very hard. Okay, so that you can enjoy the later time. But you can also enjoy at a much earlier time. Contoh, umur 35-40 you dah pencen. Boleh. Okay, 35-40 you dah pencen. Boleh dengan syarat tak ada hutang masa tu. Dan ada duit saving yang you invest bagi you dividen. Itu yang diorang kata tadi. Yang dividen tadi kan. 100,000 dividen kena tax 2% kan. Yang tu yang kadang maksudnya saya masa tu berborak dengan veteran askar, dia macam tak suka sebab mungkin dia ada. Okay, duit dia 2 juta. Duit dia 2 juta, dapat dividen 5%, dapat 100,000, betul tak? Bila 100,000 kena tax 2%. So orang dah pencen kan, dia bukannya dia duit tu, kalau betul-betul you dah pencen, you bukannya habiskan semua tau duit yang you dapat. You simpan dan you masuk dekat mana? Masuk dekat fixed income securities. Okay, bukannya saham very volatile, risiko tinggi. Fixed income securities lah. ASB ke, tabung haji ke, simpan, makan dividen je setiap tahun. Tapi dividen tu you dapat contoh 100,000 tadi, you bagi 12. Faham? Jadi sekarang ni orang pencen tu dia marah lah. Kan dia cakap, oi, 2,000 tu pun duit kita dia cakap. Contoh lah kan. Daripada 100,000 tu, kalau kena cukai 2%, 2,000. Tapi saya tak pasti. Sama ada daripada 100,000 tu yang dicukai, ataupun 5% tadi, you dapat dividen kan. Tolak 2, tinggal 3. Yang tu banyak sikit lah. Kalau 5%, tolak 2 tinggal 3, so you dapat 60,000 je, 40,000 government ambil. Agak-agak government ambil yang 40,000 ke yang 2,000? Saya cakap 2,000 lah. Kan government ambil 40,000 kan, 40,000 banyak benar kan. Sebab kalau you dapat 5%, 2% government ambil, you ambil 3%, banyak tu. Okay, so 40,000 government ambil, 60,000 je orang tu ambil. So saya rasa 2% daripada dividen lah. Okay, yang ni tak berapa tak berapa pasti lagi. Tapi saya rasa macam tu. Okay, ini adalah gambar rajah dia. Okay, fasa tadi, fasa akumulasi, fasa konsolidasi, fasa spending and gifting. Okay, fasa akumulasi, you orang muda kan, umur baru sampai 35. You semua kat sini lah kan, betul tak? Umur semua bawah 35 kan? Betul? Betul. Ada yang dah lebih 35. Kalau dah lebih 35, you dah masuk dekat fasa konsolidasi. Okay, tapi nampak 35 ni dia bagi ada sikit lah. Ya, ini apa namanya? Fasa perubahan lah. Okay, supaya kadang-kadang tu kita berada dalam dipanggil denial. Denial phase. So maksudnya, aku tak mungkin lah. Macam contoh sekarang ni kan, you dah dewasa kan. You masa sebelum remaja ke dewasa tu, ada satu fasa kan you rasa, tak mungkin aku dah dewasa. Aku rasa aku masih budak-budak lagi, remaja lagi. Sama juga ni, umur dah tu nanti, you rasa, saya masih lagi muda lagi, belum masuk lagi orang-orang matang ni. Kan? Lepas tu bila dah pencen, geng-geng pencen, aku macam boleh kerja lagi ni. Kan? So, macam denial lagi lah. Okay? Macam tak percaya dah umur dah meningkat. Okay? Tapi orang lelaki memang sentiasa ingat umur dia sentiasa muda. Okay? Tapi sebenarnya dah tua. Okay? Tapi muda di
hati. Gitulah gitu. Okay. Alright. So life cycle investment goals, okay, near term high priority goals, long term high priority goals, lower priority goals. Okay, tak apa. Yang ini kita tengok kemudian. Okay. Apa benefitnya kalau you melabur seawal mungkin, okay, dan kerap. Seawal mungkin dan kerap. Konsisten. Contoh, you melabur 100 sebulan setiap bulan. Okay. Pada umur you muda lagi you melabur. Umur you sekarang ni 20 kan? Umur you 20 kan? Betul, doktor. Okey, dapat tu. Masih lagi denial tu. Okey, umur 20. Start umur 20 you masih lagi melabur, you dah melabur. So maksudnya, maksudnya you dah start muda. Ada pula tu dia melabur start umur 10 tahun. Okey, kawan saya masa saya darjah 6 ke darjah 5 dia dah mula melabur. Kawan saya. Okay, dia melabur dalam masa tu fixed deposit. Fixed deposit lah, tapi tak adalah melabur saham. Tapi dia dah start melabur. Saya masa tu tak ada lagi. Baru dia simpan dalam tabung macam tu. Dia dah masuk dalam fixed deposit. Umur baru 11 tahun. Okay. Nampak? Sekarang ni dia dah memang ni lah. Tapi mungkin dia punya ayah dia lah yang menentuk dia lah. Okey, kalau kita tengok ke interest rate, interest rate ini kita pakai interest contoh riba lah 4%. 4% kalau you simpan 20 tahun, you simpan 10,000 sekarang selama 20 tahun, 4% interest rate, you punya duit jadi 21,911. Faham tak? You simpan 10,000 sekarang. Okay. Bank bagi 4%. Tak ada. Mana ada bank bagi besar. Contohlah ASB lah. ASB bagi 4%. Okay. Duit yang 4% tu, setiap tahun tu, you dapat, you masuk balik. Okay. You bukan you pakai ya. Okay. You masuk balik. Akhirnya jadi 21,911. Bukankah kita boleh simpan 10,000 je? Tapi 20 tahun jadi 21,000. Faham tak? Faham Kalau you buat 2,000 setahun. 2,000 setahun. Setahun je you letak 2,000 kat ASB you. Setahun letak 2,000. Selama 20 tahun. You akan dapat 59 ke 58. 59,556. Okay, 59,556. Nampak? 2,000 setahun je. Okay, kalau you pula, the future value of the initial investment plus the annual investment, contohnya 10,000 yang mula-mula, lepas tu letak 2,000 setahun, dia jadi berapa? 81,647. Nampak tu? Okay, mula-mula you simpan sekali je 10,000, dapat 21,000. 20 tahun. Lepas tu, you tak ada simpan, okay, you buat contohnya setiap bulan, setiap tahun 2,000, dia dapat jadi 59. Tapi kalau you simpan 10,000 sekarang, dan 20 tahun akan datang you simpan 2,000, you dapat 81,000. Selama 20 tahun, you dah dapat kumpul 81,000. Itu kalau 4%. Kalau jadi 30 tahun, bukan 20 tahun tau. 30 tahun you simpan. Maksudnya, lagi muda lah you simpan kan. Okay, 30 tahun.
jadi 144,000 30 tahun. Simpan 40 tahun. Maksudnya umur 10 tahun dia dah start simpan. Okay. Umur 10 tahun you start simpan, tambah 40 tahun, 50 you keluarkan duit tu. 50 you keluarkan duit tu. Tapi umur 10 tahun ada 2,000 setahun. Boleh lah. Duit apa? Duit gaya simpan apa semua you letak 2,000 dalam ASP. 2,000 lah. Setiap tahun 2,000. Okay. Duit belanja you save kan. So start daripada umur 10 tahun sampai 50 tahun you ada 238,061 sen. 200,000 nampak? Kan? Tapi dengan syarat dividennya tu you jangan pakai. You jangan makan. Dividen je tu you masukkan balik. Okay? You masukkan balik dalam ASB. So dalam masa 40 tahun you punya duit dah jadi 238,000. Okay? Boleh beli rumah cash. Kan? Boleh beli rumah cash. Tapi janganlah beli benda-benda mengarut. Kan? Kumpul duit. Lepas tu beli benda yang mengarut. Itu tak tahulah. Itu terpulang lah. Itu objektif you. Sebab tu cakap, rambut sama hitam, tudung sama hitam, hati lain-lain. Kan? Okay. Apa kata daripada 4% jadi 6%? Okay, 4% jadi 6%. Sebab tu dulu masa time dia turun rate dia tu, ramai orang bising. Kenapa ASB turun? Kenapa tabung haji punya rate turun masa COVID 2% kan? COVID 2%. Kalau 6%, berapa dapat? Kalau 40 tahun tadi, dapat 400,000. 12. Nampak? Double terus duit tu. 6% double. Sebab tu kalau you masih muda, you boleh tanggung risiko, masuklah dekat unit trust contohnya. Unit trust kan tinggi kan? Okay, unit trust kan tinggi dia punya risiko. Tapi return dia tinggi sikit daripada unit trust dengan ASB sama lah. Aduh, aduh sorry. Unit trust dan ASB tu sama lah. Dia orang pun sama. Dia orang tu adalah kelas yang sama. Okeylah, tak maulah. You masuk saham lah, contoh saham. You masuk saham mana yang risikonya rendah juga, bukan rendah sangatlah, tapi rendah tapi bagi pulangan yang baik. Okay, macam saham tenaga ke, contoh tenaga nasional kan. So dia bagi dividen kan. Dia bagi dividen dan dia punya saham dia pun bagus sebab orang semua kena ada elektrik. Okay. So mungkin you dapat bukan 6%, you mungkin dapat 8%. Dah dapat 8%, you tahu berapa ratus ribu? Hampir 600,000 lebih. Kalau you dapat, ya. Minta maaf, nak tanya berkenaan Okay. sekarang ni kalau apa yang difahamkan, KWSP pun sekarang kita dah boleh mencarum secara individu. Yep. Adakah KWSP tu salah satu alternatif yang selain ASP dan tabung haji, KWSP juga boleh jadi satu platform untuk kita saving? Boleh. Cuma KWSP tu you nak keluar balik tu tengok dulu lah, senang tak? Dia dah masuk je lah kot. Okay. So tengok kepada liquidity you nanti. You punya liquidity. You nak pakai tu bila? KWSP tu dia boleh dia masuk, tapi you kena tengok dia sama ada dia untuk keluar masa pencen nanti ke, okay, masa bersara boleh keluar ke, ataupun dia boleh keluar bila-bila masa. Okay. Itu kena tengok. Sebab liquidity requirement you berbeza antara satu sama lain. Berkata saya lah, rambut sama hitam, hati lain-lain. Kalau contohnya you nak kahwin 2 tahun akan datang, you nak kahwin kan, you tak boleh nak beli invest dalam rumah, susah nak jual kan. Nak kahwin 2 tahun, lepas tu you nak jual rumah pun makan masa 2 tahun, dah jadi 4 tahun dah. Dah jadi 4 tahun dah, tak kahwin lagi, rumah tak terjual. Sekali tak terjual, tak kahwin lagi, sekali orang tu lari kan.
cari orang lain. Habis tu kan, so tak jadi macam tu kan. Okay, liquidity pun kena tengok. Jadi maksudnya investment ni, apa dia punya strategi dia, invest as early as possible, often. Okay, invest as early, consistent. Anak tu ajar investment. So dia menabur ASB. So dia buat simpanan. Setiap bulan. Suruh dia buat. Okay, ajar dia. Okay, supaya dia daripada kecil dia dah mula menabur. Okay, dan consistent. Okay. Okay. So life cycle. Okay, policy statement saya kena cerita sikit. Okay. Policy statement specify investment goals and acceptable risk level. Itu dah tadi. Sebab kita dah tahu dah kita ni kat fasa mana. Macam saya ni, saya fasa yang kedua. Saya belum fasa pencen lagi dah. Saya maksudnya fasa yang kedua. Fasa consolidation. Okay. You all fasa accumulation. You memang tengah pulun kau-kau lah. Kan? Saya fasa di mana consolidation. Umur macam saya lah sepatutnya. Okay. Umur macam saya sepatutnya consolidation. Lepas tu mungkin dalam 10-15 tahun lagi, saya dalam fasa spending and gifting. Okay. Tu dia punya ni. So sama macam you. You sekarang ni fasa accumulation. 10-15 tahun nanti you akan jadi fasa consolidation. Okay. Fasa consolidation. Maksudnya fasa tu, yang consolidation tu you punya income besar lah. Okay, income besar, perbelanjaan taklah sebesar sangat. Okay, perbelanjaan tu kecil lah daripada income tu. So ada lebihan selalunya. Ada lebihan yang boleh dilabur. Okay. Tapi jangan masa fasa consolidation dan juga fasa akumulasi tu, perbelanjaan you lebih daripada income. Tu tak boleh. Tak boleh jadi macam kerajaan. You tak boleh jadi macam kerajaan, bajet selalu defisit dia tak boleh. Okay. Sebab kerajaan tak apa. Sebab apa? Kenapa bajet dia boleh defisit? Sebab apa yang dipakai sekarang dibayar oleh orang akan datang. Generasi akan datang. Okay. Kita belanja sekarang, generasi akan datang akan bayar. Okay. Contoh saya punya generasi sekarang belanja, yang akan bayar you. Contoh, masa you start kerja nanti you akan bayar. Cukai, daripada cukainya, apanya, you lah bayar. Okay. Generasi sebelum ni pakai, saya punya generasi bayar. Itulah macam-macam cukai juga kan. GST-nya, SST-nya, apa semua. Generasi macam itulah. Dia panggil satu model ekonomi. Dia panggil overlapping generation model. Okay, overlapping generation model. Tapi yang diubah semua, yang apa saya cakap tadi tu adalah berkenaan how we spend money, government spend money, and then have to take loans. Loans tu pula kena ada interest dan sebagainya. It will be taken care by the next generation. So kalau you all generation Z kan, generation Z kan, generation Alpha akan bayar untuk you. Generation Alpha pakai, selepas generation Alpha pula bayar. Okay. So sekarang ni saya generation X. Generation Y dah start bayar untuk saya dah. Okay. Lepas tu, generation Y pakai, you pula bayar generation Z. Kan? Lepas tu, Alpha pula. Okay, generation Alpha. Okay. Should be reviewed periodically. Okay, investment policy tu kena review lah. Okay. And then guide all investment decision. So untuk individu selalunya dia tak ketat. Okay. Sebab apa? Sebab you boss. You boss, you beli, you jual. You semua you yang buat. So that's why
polisi yang you set tu, you pun sendiri langgar. Faham ke? Tak faham? Saya bagi analogi macam ni lah. You kata you nak diet. Siapa pernah diet? Ni saya makan ni. Okay? Ni makan buah. Nampak ah? Contoh ah. Kata nak diet. Diet tak nak makan nasi. Dan tak nak makan minuman bergula. Okay? Sebab you nak healthy life lah, healthy body. Okay? Tapi betul orang yang dia punya body mass index dia tinggi, boleh turun, okay, dengan buat diet macam tu. Okay, dia potong gula dengan karbo je. Tapi dia makan protein dan sayur. Tapi dia cakap, ni orang Melayu ke apa? Tak makan nasi kan? Orang Melayu ke orang putih kan? Tak makan nasi. Dan tepung pun dia tak makan. Tepung yang macam tu, roti-roti pun dia tak makan. Okay. So kalau you ada, dia panggil keto diet lah. Keto diet. Kan? Keto diet. So kalau you pakai keto diet tu, dan you sebab you adalah you yang boss kan? You yang makan. You yang set the rules. Tapi kadang-kadang you yang langgar juga. Faham? You dah ada polisi. Tak boleh makan nasi. Tak boleh makan roti. Tak boleh makan kek. Tak boleh makan ni. Tapi you langgar juga. Tak apa. Today, satu hari cheat day. Tengok hari-hari cheat day. Kan? Betul tak? Sama juga investment. Dah ada polisi. Tapi sebab you individu, you langgar. Kan? Okay. So, daripada policy statement tu, fokus dia sama ada short term ke long term ke kan. Kalau short term contohnya nak beli kereta ke, short term kan, you nak beli kereta, nak pergi tak deposit kereta 10%, so short term lah. Okay, kalau you nak kahwin ke, so short term lah. Okay, kalau you nak pergi haji, mungkin long term. Kalau you nak beli rumah, mungkin long term. Ataupun short term, ke deposit saja. So you kena tengok apa long term ke short term needs, familiarity with capital market history and also expectation. Okay. So kita kena examine current and projected financial, economic, political and social condition. Okay, the focus is actually short term and intermediate term expected condition to use in constructing a specific portfolio. Budget ni pun ada kaitan tau dengan you punya perancangan. Contoh, okay, tahun ni punya bajet adalah bajet terakhir RMK 12. Okay, sebab RMK kan rancangan Malaysia ke 5 tahun kan. So 2020 sampai 2025 kan. So RMK yang seterusnya ialah 2026 lah. Okay, so nanti akan ada satu lagi RMK, rancangan Malaysia. Okay, tapi rancangan Malaysia pula akan bergantung kepada rancangan jangka panjang. Okay, wawasan kemakmuran bersama 2030 kan, betul tak? Wawasan WKB 2030. So kita ada RMK 5 tahun, okay, WKB tu 10 tahun, RMK 5 tahun, so dia akan cukup. Lepas tu bajet setiap tahun. Bajet setiap tahun. Okay, jadi kalau kita kena, sebab tu kita kena tahu okay, mana hala tuju negara sebagai contohnya untuk kita buat pelaburan juga. Kan? Kita tengok WKB apa dia punya perancangan dia. Ataupun you tak nak pakai WKB lah, wawasan kemakmuran bersama sebab you rasa you nak study lagi kan. Tapi saya rasa tak nak habis dah study you. Setahun lagi mungkin dah habis.
So memang RMK ke-13 ni memang cantik lah you punya. You tengoklah RMK 13 apa direction dia. Kan? So kalau dia kata okay RMK 13 ni kita nak banyak kepada AI ke apa ke, you kena tahu lah macam mana you nak lapor duit you ke tempat yang sesuai. Okay, contoh lah. Lepas tu implement. Lepas dah tahu, dah rancang dah strateginya macam mana, implement lah the plan by constructing the portfolio. So it meet the investor needs at a minimum level risk. So kita tak nak lah risiko dia tinggi sangat. Kita still risk averse. Kita jangan macam Mak Rempit. Mak Rempit dia memang ambil risiko, risk taker. So kita nak try minimumkan risk. Okay, tapi tak boleh nak hilangkan 100%. Risk tu mesti ada. Okay. Lepas tu you tengok feedback loop. Okay, monitor and update investors need, environmental condition and evaluate portfolio performance. Okay. Policy statement. Okay, ni dia policy statement. Okay, kita kena understand investor need and accurately realistic investment objective and constraint. Apa objektif dia? Okay, you tanyalah objektif. Contoh je contoh you jadi fund manager kan. You kena tanya, what is your objective? What is your risk tolerance? You kena tanya. Robo-advisor, dia akan tanya. Okay, you. Okay, kalau you masuk robo-advisor punya ni investment, dia akan tanya you. Okay, you nak invest risikonya tinggi ke rendah? You boleh tak menerima risiko yang tinggi? Kalau you boleh, then you boleh masuk ke dalam stock market, kan? Kalau you rasa you tak boleh, then you kena masuk dalam fixed income, sukuk ke bond ke. Faham tak? Okay? So itu yang you kena tahu. Okay? Apa yang customer ataupun you sendiri boleh tolerate risikonya. Okay? Boleh tolerate. And then you kena tanya juga, how knowledgeable? You ni tahu ke tak benda you nak labur ni? Kalau tak tahu, jangan. Okay? Kalau tak tahu, jangan melabur. Nanti lebur. Okay? Study dulu sampai tahu. Sampai depan belakang you alih tapak tangan you dah tahu. You alih tapak tangan sebelah sini you tahu. Macam itulah jadinya. Instrumen tu you boleh tahu, you faham. Okay? You faham dia. Barulah you melabur. Okay? You cintakan dia. Bukan cinta suruh ni. Maksudnya you dah tahulah benda tu. You dah tahu. You dah kenal dia. Bukan cinta. You dah kenal. Kita tak mahu yang bercinta dengan instrumen. Okay? Jangan cinta. You kena elakkan emosi. Okay? Emosi tu maksudnya kalau you kena jual, you jual. Faham tak? Okay? Kalau you dah attach, cinta, susah nak jual. Okay? Okay, what other capital or income source do I have? You can tanya. How important is this particular portfolio to my overall financial position? And what, if any, legal restriction affect me? And how would any anti-percent portfolio value change might affect my investment policy? Okay, ini contoh yang terakhir soalan ni kan. Contoh tiba-tiba salah satu saham yang you beli jadi tak syariah. Adakah you akan tinggal pegang je dia ataupun apa? Kan? So itu adalah benda-benda yang you perlu tanya. Okay? Okay, so yang ini lain semua ni kita akan sambung kejap lagi lah. Saya rasa saya punya input quota ni dah habis sangat ni. Okay, okay macam ni. Yang ni you baca, saya rasa tak perlu cerita. Saya nak buka nanti topik selepas ni kepada efficient market. Okay, efficient market. So yang ni you baca. Okay, you baca. Saya dah share kan ni slide ni. Dah share kan dekat dalam grup? Dah share belum? Kalau belum, saya share sekarang. Sebelum saya lupa. Kadang-kadang saya cakap, saya lupa. Macam ada share, tapi tak apalah. Kita nak full page.
Okay, kita saya share dulu. Lepas ni kita akan buka slide lain buka slide lain untuk tengok efficient market. Okay, efficient market. Okay, so lepas ni kita akan take a break. Berapa minit you perlukan? Ke berapa minit saya perlukan? Rasa-rasa berapa minit saya perlukan? You all nak bagi saya berapa minit? Sekarang 8.50, 8.48, 8.50. Berapa minit kita break? Ada ke tak ni? Oh tak, belum lagi ya? Okay, berapa minit? Ikut doktor. Saya tanya you. Oh, bukan. Cukup untuk makan nasi. Berapa minit you makan nasi? Berapa minit makan nasi tu? 15. Berapa? 15, 20. 20 doktor. Okay, 20 minit. So maksudnya 9, Cukup. 8.50, 9, 10 lah. 9 suku lah senang. 9 suku, okay? Alright, so kita akan break 9 suku, kita masuk balik. So, selamat menjamu selera. Okay.